Okay, alhamdulillah, terima kasih kepada Bumi Putra Business Excellence Award, okay, kerana memberikan award yang sangat special, iaitu Fragrance Brand of the Year kepada Bliss. Semoga ini adalah satu stepping stone untuk Bliss terus membesar, mengharumkan seluruh Malaysia di tahun 2022, insyaAllah. So ini adalah penanda aras, inilah permulaannya. Thank you kepada semua usahawan Bliss, kepada semua reseller, kepada semua customer yang membantu memberikan sokongan kepada Bliss sehingga hari ini. Terima kasih guys, I love you. Assalamualaikum. Saya ucapkan tanah kepada syarikat Bliss, syarikat pengeluaran pewangi, Bumi Putra yang hebat pada hari ini. Tanah.